Assalamualaikum. Adakah semua sihat? Alhamdulillah, semua sihat ya. Okey, malam ni I makan mi goreng Indonesia lagi. Okey, macam ni dia. Ramai orang kata sedap. So, I nak rasa juga. I ada bubur sosis, timun, ada cili, ada brokoli. So, minum saya macam biasa. Air mineral. Cuba baca doa, kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima wasatana kina sunana. Cuba kita minum. Bismillah. Jom makan. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you.
Saya suka mie ini, sedap. Assalamualaikum. Bye.